Salam semua, di Awesome TV malam ni akan ditayangkan telefilm yang bertajuk Suri Rumah Terfeeling. So, jom kita tengok sedutan daripada trailer filem ni dulu. Tak boleh juga. Cuba kau papa. Macam mana nak buka handphone mama? Hello papa. Suara ya kacau papa kerja. Macam mana nak buka phone mama? Okay. Okeylah. Bye. I love you, papa. Take care. Papa kata handphone mama rosak. Ada pula customer yang beli buah jamban. Okey. Itu dia sedutan daripada telefilm Suri Rumah Terfeeling. Rasanya ada Atika Suhaimi jadi watak mak ke? Sebab dia ni sekarang ni pun boleh bawa watak budak sekolah lagi rasanya. Ada telefilm apa? Kau Besar Aku kot. Suri Rumah Terfeeling ni selain Atika Suhaimi turut membariskan belakang barisan pelakon seperti Intan Ladiana dan Azri Iskandar. Ia mengisahkan tentang tiga suri rumah iaitu Intan, Zahara dan Leha dalam scene tadilah yang bersahabat baik. Mereka dikejutkan dengan kematian kawan karib mereka iaitu Dr. Azura. Mereka merancang untuk mencari punca kematiannya. So dah jadi cerita macam detektif lah je. Misteri something lah. Tapi dalam bentuk drama, macam drama apa, soap opera komedi gitu lah. Dalam bentuk telefilm lah. Telefilm ni rasanya pernah tayang dulu di Awesome TV pada bulan Jun tahun ni. So ni macam bulan tayang balik lah. So kalau korang terlepas, korang boleh tengok balik malam ni pukul 10 rasanya. Aku seperti Awesome TV. Sekian. Okay.